Got it. Kena balik yang sana. Arus ha. Arus tolak ke belakang. Sangkut. Adik kan eh? Patut terasa. Ambil Wan. Lepas. Ada ikan lah. Tarik yang seorang. Aduh, tarik. Ambil ikan. Ada ikan patut rasa berat je. Hey. Adik. Berapa lama? Lesen pertama. Korodai. Pergi nak atas sorang. Jawat. Patut aku rasa. Lesen pertama. Aruh ke belakang. Tengah balik depan. Sangkut ni. Ada. Aduh, lengoh. Tak payah lawan. Nak atas. Masak ni. Ya. Nak atas. Bismillahirrahmanirrahim. Tentaklah mama. Come to papa. Ya, jom. Kau nak atas, aku lengoh satu badan ni.
ป้อมจ้วนป้อมจ้วนเป็นไอ้มอคุแรกจ้ะฮะกรุดเลยพลองละดีเลยโอ้ตัวเดียวสัมเพอทอมัสจ้าขอดูขอดูว่าBatu ke? Batu hare. Tali. Tali. Nak hare. Batu buka eh. Aku nak tepam ah. Siut tel. Potong tali tu mas. Aduh. Nak hare.Tahan. Nanti semua sangkut. Aduh. Boleh wai, boleh. Sikit lagi wai, sikit lagi. Murah dah.Siapa tak mancing? Hebat. Ya, tak mancing. Siapa? Mengam, mengam, mengam. Oh, mantap, mantap. Gambar-gambar kan. Mixin. Sini man, tunjuk kan. Aku orang rekod ni. Yeah. Mantap, mantap, mantap. Oh, what? Apa lagi, man?Oi, dah tolong. Ada orang ah. Dia lagi. Bro kawan. Antek kan. Apa lagi, apa lagi, Wan? Buka hari mancing. Tali ni, Aziz Aziz. Hebat. No. Kurapu. Mantap, Wan. Ayo, Wan. Alhamdulillah. Peace, peace.Itu 2 kilo 3 kilo ada. Kau rekod dekat meja ni. Lesen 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 tu. Lesen. Ye pandai mancing. Aduh, lucut.Rekod meja ni. Oh, cantik kan. Apa? Tak apa, tak apa. Drag keluar. Tangkut kan. Cepat.
Bui pun sangkut. Peace, peace, pigeon. Lesson, lesson. Oh. Mantap meh, mantap meh. Confirm. Mantap meh ni. Kan. Hang kau ni. Oh. Oh, tomonya. Lepas. Selesen. Selesen. Pak Bailin. Go frenzy, frenzy, frenzy. Frenzy, boleh, boleh. Tongkolan. Tak sampai ah. Frenzy, frenzy. Ikan frenzy. Ini yang kita mahu kan. Hilang. Aduh. Pandai betul lah dia. Ikan frenzy you. Hilang tu. Dia ke depan sana. Buang semua lagi sana. Sana. Tengok ke depan. Sinilah, marilah. Tongkol lah tadi kan? Tongkol. Macam-macam nunggu eh. Manis. Semangat, semangat. Come on. Come on, come on. Semangat. Semua hilang suara. Ingat ke? Tarik. Aku tarik ni. Aku tarik ni. Napi dia tarik kena dali. Hai, aku pish je. Ah, okey okey okey. Aku main rendah aje. Okey okey. Aku nak cari ikan. Kesuntukan masa ni. Hey. Asyik tiba air dia kotor. Tadi bersih je. Sabar, sabar. Panggil mamang kau. Aku nak mamang kau. Awak pun dua ekor ke? Dua. Mana boleh datang jauh kot. Buat goyang kepala. Itu lah. Delak, delak. Tak goyang kuat kepala. Efek shake ke? Tungkul, tungkul. Tungkul? Goyang-goyang tungkul. Tungkul lah. Tinggiri, tinggiri, tinggiri. Tinggiri. Tinggiri ya? Tinggiri. Eca, mantap, mantap. Yeta! Woo! Listen, listen, listen.
Masin mulut mak aku. Jom dia tengah gini. Masuk baik tu, tak kena tali. Tak ada kabel pun. Dia tak ada tu. Tak apa. Janji dia makan mata kaya sudah. Woo, mantap, mantap. Mantap, mantap. Terus cabut mata. Ngam-ngam lepas. Sini, sini. Tengok sini. Sit. Woo. Mantap. Yeah. Kena cukai nak hantu betul. Kena cukai lah. Nak hantu betul lah. Hei. Kena cukai. Macam mana mau buang Thomas? Tak tarik lagi sudah kena cukai. Ha. Aduh, nak hantu betul. Tujuh ada lah. Bosok eh. Unlock new record pribadi. Baru tegur diri ya. Baru tegur dia tak. Tak dapat lagi. Lancar boleh Maggie. Tak bengar. Kena sikit saja. Oh. Rezeki ya. Kena rezeki. Dah lupa dah. Mata kecil. Tak pegang. Tak pegang. Pegang, pegang, pegang. Toma tak pegang. Tak pernah. Aduh, Toma pun tak pernah pegang. Toma. Ini. Ah, okey, okey. Ini Toma ni biasa. Hey. Biskut. Tolak depan sikit. Nanti ayo. Kita pergi kau ayo. Ayo. Okay.